إنما وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat datang kepada semua hadirin dan hadirat yang saya hormati ke seminar Master PhD Tips Lulus Cemerlang Viva. Sebagai permulaan, saya ingin memperkenalkan latar belakang Dr. Abdul Rahman Mu'nis Al-Laiti. Dr. Abdul Rahman Mu'nis Al-Laiti berasal dari Kahirah, Mesir, dan beliau telah berada di Malaysia lebih dari 10 tahun. Beliau mula mengajar Al-Quran sejak tahun 2004 lagi dan berjaya melahirkan beribu-ribu pelajar dari lebih 30 negara di seluruh dunia. Dan beliau masih aktif mengajar sehingga kini. Dr. Abdul Rahman Mu'nis sekarang ini bertugas sebagai imam di Masjid Al-Mukarramah, Bandar Seri Damansara, Kuala Lumpur dan merupakan pensyarah talaqi Al-Quran di Universiti Malaya. Pada Februari lepas, beliau telah berjaya lulus PhD dengan kelulusan cemerlang iaitu with distinction dan berjaya graduate before time. Melalui seminar ini, Dr. Abdul Rahman Mu'nis akan berkongsi tips-tips yang membawa kepada kejayaan ini. Tanpa membuang masa, saya ingin mempersilakan yang saya muliakan guru saya juga, Syekh Dr. Abdul Rahman Mu'nis untuk memulakan seminar ini. Dipersilakan ya, Doktor. Assalamualaikum kepada semua dan selamat datang ke seminar Master PhD Tips Lulus Cemerlang Viva. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. InsyaAllah hari ini saya akan kongsi dengan semua pengalaman saya dalam PhD saya untuk tips lulus cemerlang. Sebelum saya mula seminar ini dan tips lulus cemerlang Viva, saya akan mengenalkan sedikit kajian saya yang saya sudah buat di Jabatan Quran dan Hadis Universiti Malaya. Jadi kajian saya berkaitan dengan Al-I'jaz At-Takwini Liz-Zira'ah fi Daw'il Quranil Karim wal Ilm Al-Hadith Markaz Buhuth wa Tatwir At-Teknologia Zira'iyah di Indonesia Namudhajan. Jadi kajian saya tentang keajaiban ciptaan pertanian dalam Al-Quran Al-Karim dan saya aplikasi atau merealisasikannya di Balai Besar Pengkajian dan Pengembangan Teknologi Pertanian di Indonesia. Dan Alhamdulillah, saya berjaya untuk menyelesaikan kajian saya ini dalam tempoh masa 2 tahun, Alhamdulillah, 4 semester. Dan awalnya, sebelum saya sampaikan ucapan atau tips-tips lulus cemerlang, saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberi kepada saya taufik dan hidayah untuk mendapat lulus cemerlang. Semuanya takdir Allah Subhanahu wa taala. Apa yang saya usaha dalam kajian saya ini untuk umat Islam, bukan untuk menjadi doktor atau dapat gelaran doktor. Jadi saya usaha dengan niat macam itu dan semua taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya mula tips-tips lulus cemerlang, saya mau bagi tahu kepada semua, ini usaha saya dan cara saya. Kemungkinan ada di kalangan anda semua ada yang lebih bagus daripada saya dan boleh hasil insya-Allah cemerlang juga. Dan mungkin yang tidak dapat
ini adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus kita betulkan niat kita sebelum kita melaksanakan apa-apa, kerana Allah Subhanahu wa taala, dan semuanya taufik dan hidayah akan datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus saya mengenalkan penelia saya atau supervisor. Supervisor saya yang pertama ialah Profesor Datuk Dr. Zulkifli bin Muhammad Yusof. Beliau dari negara Malaysia dan beliau ada kepakaran dalam kajian-kajian Al-Quran Al-Karim lebih dari 30 tahun. Beliau belajar PhD di UK dan beliau ada murid lebih dari 100 di antara PhD dan master. Kalau mau kenal beliau lebih detail daripada itu, boleh cari di website Universiti Malaya UM Expert. Dan penelia saya yang kedua adalah Dr. Abdul Latif Ahmadi. Beliau dari negara Iran dan beliau ada pengalaman yang sangat kuat dalam bidang metodologi dalam kajian-kajian. Dan yang ketiga adalah Dr. Asmawati binti Muhammad. Beliau adalah pensyarah di Universiti Malaya juga dan beliau dari Malaysia. Dan pengalaman beliau untuk mengaplikasikan apa-apa ilmu Al-Quran kepada sains. Dan alhamdulillah kejayaan saya datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan daripada usaha mereka tiga-tiga dengan saya untuk menghasilkan cemerlang. Jadi kandungan apa yang saya akan sampaikan kepada hadirin dan hadirat semua yang saya muliakan, yang pertama ialah persediaan kajian. Yang kedua, Viva. Yang ketiga, ciri-ciri pelajar cemerlang. Yang keempat, kesimpulan. Kelima, soalan umum. Yang pertama ialah yang saya mau membahaskan dengan semua pada hari ini, persediaan kajian. Jadi setiap orang ada cara yang tertentu untuk menyediakan kajiannya. Tetapi mungkin orang itu ada cara seperti ini, mungkin ada beza. Jadi harus kita menyediakan ikut kebiasaan kajian kita. Yang saya akan sampaikan itu cara saya. Jadi saya rasa persediaan kajian ini akan berlaku dari dua perkara yang penting. Yang pertama ialah sumber pengumpulan maklumat. Yang kedua, tata cara penyediaan kajian. Jadi sumber pengumpulan maklumat, harus kita tahu apa yang kita masuk dalam kajian kita datang dari mana. Bukan dari diri kita saja sendiri. Harus kita cari dasar dan reference yang mana yang kita akan masuk dalam kajian kita. Setiap perkara yang kita masuk dalam kajian harus ada pengetahuan kepada penelia. Jadi yang paling penting, apa yang kita dapat, apa yang kita buat, apa yang kita tulis dalam kajian harus melalui penelia. Jadi apa yang penelia sampaikan kepada kita harus kita mengaplikasikan dalam kajian kita. Dan sumber yang kedua ialah pensyarah-pensyarah dan pelajar cemerlang dan lain-lain. Jadi, sekiranya ada sesuatu yang kita kurang faham dari penelia, jadi harus kita cari dari lain. Tidak semestinya semua penelia akan bagi tahu kepada kita. Mungkin ada sesuatu yang biasa, cara susunan file atau cara mengguna Microsoft Word atau apa-apa saja yang kita akan guna. Mungkin kita cari dari lain. Pengalaman pensyarah-pensyarah lain harus kita menghargai dan harus kita ambil. Tetapi selepas apa yang kita ambil dari pensyarah-pensyarah dan pelajar, cemerlang dan lain-lain, harus kita bagi tahu kepada penelia. Kita akan masuk perkara itu dalam kajian kita. Adakah sesuai atau tidak? Dan yang ketiga ialah sumber buku-buku dan internet. Jadi kita tidak hairan. Kalau tidak cukup apa yang kita perlu dari penelia, jangan sedih, jangan putus asa. Kita cari dari pensyarah-pensyarah yang lain
Tetapi harus kita hormat penelia, harus kita memberi tahu kepada penelia kita, ini saya sudah belajar, dan kita minta nasihat daripada pensyarah-pensyarah yang lain secara umum, bukan secara mendalami kajian kita. Dan harus kita amanah, kita tidak tunjuk sesiapa kajian kita sampai selesai. Sebab kajian kita yang membuat adalah kita dan penelia. Dan buku-buku yang perlu untuk kajian kita harus kita cari juga. Dan internet, mungkin ada YouTube, mungkin ada apa-apa yang kita rasa perlu untuk kajian kita, dan kita ambil. Mengaplikasikan dalam kajian. Tidak semestinya semua apa yang kita dengar dari orang sesuai untuk kajian kita. Apa yang kita dapat daripada orang sesuai untuk kajian kita. Jadi harus kita mengaplikasi. Kita cari yang mana yang perlu, mana yang sesuai, langsung kita masuk dalam kajian. Tidak semua cara orang buat kajian sesuai untuk kajian kita. Jadi kita yang lebih faham tentang kajian kita, dan kita lebih mengetahui apa yang perlu untuk kajian kita. Jadi carilah sumber dari mana-mana. Yang penting ada manfaat untuk kajian kita dan untuk memajukan kajian kita dan menunjuk kajian kita itu lebih jelas dan lebih detail. Yang kedua, tata cara penyediaan kajian teori. Apa yang saya lakukan? Saya dengar nasihat daripada penelia. Saya dengar nasihat daripada examiner masa saya melaksanakan PD atau Proposal Defense. Dan masa saya dengar CD, Candidature Defense. Semuanya apa yang saya dengar dari semua penelia atau examiner atau pensyarah-pensyarah di conference atau di mana-mana, saya akan masuk dalam satu file dan saya simpan dalam komputer saya, dan sentiasa saya akan buka dan baca. Sebab apa kita dengar nasihat pada hari ini, pada saat ini, besok kita lupa. Jadi harus kita sentiasa segar dan menyegarkan apa yang kita dengar dari nasihat orang lain. Apabila saya buka fail itu dan saya baca sekarang, memang saya tak boleh tahan. Saya akan menangis sebab dalam fail itu ada banyak perkara, banyak nasihat yang membawa saya ke cemerlang tanpa saya sengaja. Tanpa saya merancang untuk mendapat cemerlang, saya cuba buat yang terbaik, dan cemerlang itu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua yang saya melakukan adalah saya mencatat tarikh setiap fail. Kalau saya sudah mula buat chapter pertama, contoh. Jadi saya akan tulis bila saya mula tulis chapter 1. Tarikh bila saya mula, dan sampai saya habis saya akan tulis tarikh bila saya sudah selesai. Jadi, bila saya tinggal PhD ini atau tinggal tulis waktu yang lama, bila saya tengok tarikh, oh sudah 5 hari tak buka. Oh, jadi saya akan tekan diri sendiri untuk tulis lebih banyak, untuk buat lebih banyak. Kadang-kadang saya duduk lama tapi tidak tulis apa-apa, tetapi sudah usaha, tentu ada hasil walaupun saya tidak nampak. Yang ketiga, menggunakan maklumat yang bermanfaat saja. Tidak semua yang saya dengar saya guna. Saya guna yang perlu saja untuk kajian saya. Yang keempat ialah menyediakan reka bentuk setiap bab. Ibda' wan nihayah usba'inaik. Itu ada satu pensyarah yang sampaikan nasihat itu dalam satu kelas yang saya hadir. Beliau kata ibda' wan nihayah usba'inaik. Ini hikmah daripada ulama-ulama. Mula dan apa yang kita nak sampai itu ada depan mata. Jadi plan bagaimana reka bentuk setiap file atau setiap chapter yang saya buat. Saya akan tulis dari mana ke mana chapter yang saya sedang tulis itu. Jadi apabila saya sudah berjalan untuk tulis, prosesnya akan lebih cepat sebab saya tahu saya ke mana. Masa saya tidak tentukan, tapi saya buat rancangan. Mungkin chapter ini saya mau selesaikan dalam masa 2 bulan saja dan selesaikan dengan sempurna dengan keadaan yang terbaik. Dan yang terakhir itu adalah mencatat setiap langkah.
Kenapa saya mencatat setiap langkah? Ini nasihat daripada penelia yang kedua. Beliau kata kepada saya tapi tidak kata apa manfaat langkah itu. Dia suruh saya tulis apa yang saya buat dalam kajian, dalam tesis. Dan hasilnya baru saya nampak pada saat Viva. Apabila saya masuk Viva, saya nampak hasil. Kenapa saya kena catat apa yang saya buat? Kenapa saya kena tulis setiap langkah yang saya lakukan? Bila saya tulis, jadi examiner baca kajian saya dan mereka melihat apa yang saya usaha. Sekiranya ada orang yang tulis sedikit saja, tak tulis prosesnya dari mana ke mana, jadi harus kita fikir mana yang boleh tulis, mana yang tidak boleh tulis. Tapi kita tulis yang keseluruhan dan ringkasan langkah-langkah yang kita sudah melalui supaya examiner nampak usaha kita bukan sedikit, banyak. Apabila satu student atau satu belajar yang tulis sedikit saja apa yang dia buat, tak tulis langkah-langkah semua, jadi examiner akan nampak, ni hasil tapi dia tak tahu hasil itu datang dari mana. Jadi perjalanan kita untuk melakukan apa-apa harus kita tulis, tetapi tidak semuanya, yang perlu saja, yang sangat penting dan langkah-langkah yang kita rasa akan membantu untuk mengembangkan kajian kita. Seterusnya, selepas sudah habis teori, saya melaksanakan case study. Saya ada sedikit nasihat kepada semua. Kalau berkaitan dengan case study, supervisor saya yang ketiga yang sangat membantu saya untuk melakukan case study dengan cemerlang. Dan kemungkinan saya dapat cemerlang sebab case study sangat perfect dan sangat bagus. Sangat membantu saya dalam apa yang saya tulis dalam kajian yang teori. Jadi apabila saya mau mula untuk case study, saya tulis apa yang saya akan buat. 1, 2, langkah 1, 2 sampai habis. Jadi beliau nasihat saya untuk buat FGD. Pada saat itu kali pertama saya dengar perkataan FGD. Apa itu FGD? Beliau berkata FGD adalah Focus Group Discussion. Jadi harus kita sebelum buat case study, kalau ada interview yang pakai kualitatif, bukan kuantitatif. Jadi saya buat case study secara kualitatif. Jadi FGD adalah kita jumpa semua responden yang kita akan jumpa dan kita bincang dengan mereka. Macam mana soal selidik? Adakah jelas atau tidak? Adakah membantu atau tidak? Dan mesti ada yang korang faham. Bila kita masuk terus, kita interview dengan mereka. Jadi ada yang tidak cukup, ada yang tidak kena. Jadi harus kita cuba untuk kita buat FGD sangat bagus dan sangat membantu untuk kita melakukan case study yang cemerlang. Jadi seperti yang anda semua lihat dalam gambar-gambar yang saya sudah sebarkan, yang saya sudah tunjukkan, ini semua FGD yang saya sudah lakukan. Lebih dari 6 FGD yang saya sudah lakukan. Dan saya jelaskan kepada semua apa yang saya akan lakukan dalam interview. Dan mereka sudah nampak jalan, jadi sangat mudah selepas itu. Seterusnya, saya melakukan interview dan saya jumpa setiap orang. Harus bila kita jumpa untuk tanya soalan, kita mesra, kita senyum, kita jumpa mereka dan kita sampaikan kita buat case study ini mau bantu mereka, bukan mau ambil rahsia untuk membuka aib mereka. Sebab ada juga tempat-tempat yang rasa takut apabila kita mau interview kepada mereka. Jadi, saya interview satu bersatu. Dan Alhamdulillah, saya perlu interview dengan 20 orang saja. Tetapi saya melakukan lebih 50 interview dalam masa 2 bulan dan banyak kali saya pergi ke tempat dari sini ke sana dan Alhamdulillah saya ambil 20 yang terbaik dari 50. Nasihat saya kepada semua, apabila kita perlu 10 saja responden atau mau interview 10 orang, jangan minta 10 dari tempat yang kita mau buat interview, minta 20. Sebab akan ada yang kurang bagus, akan ada yang bagus. Jadi kita pilih. Kalau kita ambil 10 saja dan kita perlu 10, mesti ada yang tidak jawab. Mesti ada yang jawapannya tidak menolong, tidak membantu kajian kita. Selepas itu, menjalankan observation. Banyak student
atau pelajar yang lupa melakukan observation, pemerhatian. Selepas saya selesai semua interview, saya jalan di semua tempat di kawasan case study tersebut. Dan saya lihat apa yang mereka kata itu adalah benar atau tidak. Dan ini mengambil masa dan mengambil usaha. Dan seperti yang saya menunjukkan kepada semua tempat saya pergi ambil gambar. Semua saya ambil gambar. Sebagai bukti, mungkin ada orang yang akan kata, apa bukti kamu pergi? Jadi semuanya ada rekod dengan suara, gambar, dengan apa yang saya rasa perlu. Dan observation juga saya melakukan dalam ma'mal sebab saya rasa ini perlu untuk kajian saya. Walaupun tulis tentang Al-Quran, tapi saya mau merealisasikan. Sebab itu saya pergi ke ma'mal untuk tengok macam mana cara untuk saya melaksanakan kefahaman Al-Quran dalam pertanyaan. Selepas ini, kedua adalah Viva. Viva akan saya jelaskan atau akan membahaskan kepada anda semua 5 poin yang penting. Yang pertama ialah bersediaan sebelum Viva. Yang kedua, protokol dalam Viva khas untuk Universiti Malaya. Yang ketiga ialah semasa Viva. Yang keempat, selepas Viva. Yang terakhir, kelima, selepas summit. Bersiapan sebelum Viva. Jadi, mungkin ada orang yang akan rasa takut. Jadi bersiapan, ada beberapa nasihat yang saya mau nasihat semua supaya menjalani Viva dengan cemerlang insya-Allah. Yang pertama ialah harus kita membaca kajian berulang kali. Jadi saya sudah baca kajian saya sampai saya sudah tahu di sini ada apa, di situ ada apa. Chapter 1, apa yang saya tulis tentang apa. Dan chapter 2, apa yang saya mau sampaikan. Chapter 3, apa yang saya mau sampaikan. Apa tujuan saya buat setiap chapter, setiap halaman atau page dalam kajian saya sudah. Jadi saya tinggal bacaan dan saya buat langkah. Yang kedua ialah membuat ringkasan kajian. Jadi saya tulis setiap title, setiap chapter, mana-mana, poin-poin yang paling penting dan saya letak depan mata dan saya baca. Saya tinggal tesis dan saya baca, itu saja. Dan yang ketiga ialah membuat soalan anggapan. Mungkin ada pelajar yang buat itu tapi tidak banyak. Apa itu membuat soalan anggapan? Kita duduk sendiri fikir. Mungkin mereka akan tanya ini. Tulis, kenapa kamu tulis tentang kajian ini? Atau kenapa awak tulis tentang kajian ini? Kenapa pilih title ini? Kenapa pakai metodologi ini? Saya sudah buat lebih 30 soalan. Dan harus kita menyediakan jawapannya. Bukan hanya soalan saja. Soalan dan jawapan. Dan kita praktis untuk menjawab soalan itu lebih cepat. Kemungkinan soalan yang kita letak itu tidak ada kaitan sangat dengan kajian kita. Tapi kita rasa mereka akan tanya. Dan mungkin ada kesalahan kita, kekurangan kita. Ada sesuatu yang kita tidak tulis. Ada kesalahan. Jadi akan buka itu dalam Viva. Jadi kalau mereka tanya, kenapa tidak masuk metodologi ini? Jadi kita sudah bersedia nak jawab apa kepada mereka yang akan tanya nanti. Itu sangat penting, sangat menolong untuk mendapat Viva cemerlang. Alhamdulillah, semua soalan yang saya sudah tulis mereka tanya. Tapi bukan 30 soalan. Sebahagian besar daripada apa yang mereka tanya, saya sudah tulis dan saya sudah prepare sebelum masuk majlis Viva. Yang keempat, menyediakan PowerPoint yang menarik. Benda ini sangat penting. Harus kita mula buat PowerPoint selepas kita submit tesis untuk Viva. Sudah submit, kita terus mula untuk buat PowerPoint dan kita cuba cari mana konten-konten yang penting yang perlu yang akan membantu kita dalam Viva nanti. Yang kelima, menyediakan skrip pembentangan. Jadi kita sudah sediakan PowerPoint itu. Tak akan kita tulis semua dalam PowerPoint. Harus kita tulis poin-poin yang penting. Seperti yang saya melakukan sekarang. Saya tulis poin-poin penting saja
dan saya sampaikan sebab saya sudah faham apa yang saya mau sampaikan. Jadi dalam PowerPoint kita tidak akan tulis semua perkara yang kita mau sampaikan. Kita harus tulis di kertas lain atau di file lain dan kita letak depan mata supaya kalau kita lupa apa yang kita mau sampaikan, kita sudah prepare dan baca banyak kali skrip yang kita akan buat itu dalam Viva nanti. Dan yang keenam, sebelum Viva juga harus kita menanyakan pengalaman pemeriksa dan pelajar lulus Viva. Jadi ada grup di Universiti Malaya, community student di Universiti Malaya dan ada grup-grup yang lain. Jadi ada di situ orang yang sudah selesai Viva dan pensyarah-pensyarah akan masukkan pelajar itu telah selesai Viva dan sudah lulus. Jadi langsung kontak pada mereka dan saya tanya, apa pengalaman mereka dalam Viva? Ada yang kata, oh takutlah Viva ini menakutkan, abaikan saja, saya tidak layan. Dan ada yang menggembirakan, yang kata Viva itu tenang. Jadi kita jangan terlalu tenang, jangan terlalu takut, harus kita pertengahan. Itu, jadi kita tanya kepada mereka apa yang akan tanya. Bukan hanya tanya pelajar yang sudah lulus Viva saja, tetapi carilah orang yang pernah menjadi pemeriksa. Tak semestinya pemeriksa kita. Pemeriksa, profesor-profesor yang kita selalu jumpa di universiti atau mana-mana profesor atau pensyarah yang ada pengalaman pernah masuk menjadi examiner. Sebab examiner kita tidak tahu atau pemeriksa kita tidak kenal pemeriksa kita siapa. Ada yang kenal, ada yang tidak kenal. Tapi lebih bagus tidak kenal. Jadi menanyakan mereka apa yang selalu orang tanya dalam Viva. Mereka akan tolong banyak. Dan saya sudah melakukan perkara itu. Saya tanya jemaah di masjid, ada banyak profesor di masjid Al-Mukarramah. Makmum saya banyak yang profesor. Alhamdulillah. Jadi saya tanya mereka. Walaupun mereka bidang lain, jauh sangat daripada bidang saya. Tapi saya tanya mereka, bagaimana pengalaman anda semua dalam Viva? Jadi mereka bagi tahu. Banyak tip-tip yang mereka bagi tahu kepada saya. Dan sangat membantu saya. Alhamdulillah. Dan saya memang akan tulis dan rekod apa yang mereka tanya. Dan sangat bermanfaat, alhamdulillah. Selepas ini, protokol dalam Viva. Setiap Viva akan berjalan dalam beberapa langkah atau protokol. Yang pertama ialah ucapan pengurusi majlis Viva. Ucapan itu akan bagi tahu siapa examiner, siapa yang hadir, kata sapaan dan dia akan cakap terima kasih kepada semua yang hadir dan dia akan minta daripada pelajar untuk membentangkan tesis dia dalam masa tidak lebih dari 15 atau 20 minit. Di sini saya mau sampaikan satu poin yang penting. Ada student atau pelajar yang mau cerita panjang tentang tesis dia. Tetapi ini tidak membantu kita. Harus kita cuba ikut masa yang tepat yang mereka bagi kepada kita. Jangan lebih masa. Sebab apa? Bila kita menambah masa, examiner akan penat. Dan dia akan tekan kita lagi. Akan geram dengan kita sebab kita cakap banyak. Jangan cakap banyak. Bagi tahu saja atau sampaikan saja dalam masa yang ditentukan. Jangan lebih, jangan rasa kalau lebih itu ikhlas akan membantu. Tidak ada. Yang ketiga ialah sisi soal jawab antara pemeriksa dan pelajar. Ini saya akan jelaskan lebih detail di slide yang seterusnya. Yang keempat, sedang Viva akan minta daripada student atau pelajar dan penilia untuk keluar dari majlis sedang Viva. Dan mereka akan bincang bagaimana result atau hasil daripada majlis Viva ini. Dan selepas itu akan minta daripada penilia untuk masuk sekali lagi. Dan cerita sedikit tentang student. Bagaimana keadaan student dengan anda, komunikasinya, usaha dia, semuanya. Mereka akan tanya. Sebab itu sangat penting kita jaga hubungan kita dengan supervisor kita. Jangan rasa kita lebih pandai daripada supervisor. Jangan kita degil tak dengar supervisor kata apa. Supervisor sangat penting. Dan kalau kita tidak baik dengan supervisor, apa yang dia akan kata nanti di majlis Viva? Masa itu kita tidak ada. Dan selepas selesai report daripada penilia,
Yang seterusnya akan minta belajar untuk masuk kembali dan mereka akan mengisytiharkan result belajar. Adakah lulus atau tidak. Jadi lulus without correction atau lulus cemerlang, itu yang paling tinggi. Yang kedua, mungkin mereka bagi 1 bulan minor correction atau 3 bulan minor correction atau 6 bulan itu major correction, wal'iyadzubillah, na'udzubillahi min dhalik. Jadi yang terakhir, pengurusi majlis Viva akan minta daripada pelajar untuk sampaikan satu ucapan. Jadi ucapan itu untuk penghargaan atau cakaplah terima kasih kepada penelia, kepada examiner atau pemeriksa, dan harus kita tulis itu sebab itu sangat penting. Itu tanda kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Semasa Viva. Ini nasihat saya kepada semua. Semasa Viva, apa yang kita harus lakukan? Yang pertama ialah fokus sangat terhadap soalan pemeriksa. Pemeriksa tengah soal, jadi harus kita fokus dan cuba faham apa yang dia sampaikan. Jangan kita takut atau rasa apa, berdebar ke, kagum ke, apa-apa semua. Tak perlu. Harus kita tenang saja. Kita santai dan kita dengar soalan. Dan selepas kita faham, kita jawab soalannya dengan tepat. Yang seterusnya, kadang-kadang student itu cemerlang. Memang kajiannya tidak ada apa-apa soalan. Tidak ada isu apa-apa. Tidak ada kekurangan yang perlu disoalkan. Jadi pemeriksa akan buat apa? Pemeriksa akan tanya soalan umum, mungkin tidak sangat berkaitan dengan kajian kita. Jadi apa yang kita buat? Adakah kita cakap dengan pemeriksa, minta maaf, ini bukan di kajian saya tak boleh jawab. Jangan buat macam tu. Harus kita cuba menjawab soalan. Jadi harus kita jawab dengan cepat, dengan tepat dan cermat. Jangan kita rasa takut kenapa dia tanya ini. Sebab itu kalau kita banyak baca, insya-Allah mudah untuk jawab. Tapi dia tidak tanya jauh sangat daripada kajian kita. Tetapi mungkin dia nak tahu macam mana pengalaman kita secara umum. Kalau kita sudah buat kajian yang bagus, jadi dia akan tanya dalam kajian atau di kajian yang hampir dengan kajian kita, dia nak tahu background kita macam mana. Jadi harus kita jawab, jangan tidak jawab soalan. Cuba jawab, insya-Allah ini akan membantu kita. Yang ketiga, sentiasa dalam Viva, jangan buat muka sombong atau muka takut. Harus kita mesra dan kita menerima tekanan daripada mana-mana pihak dengan mesra dan senyum dalam bersidangan Viva. Ini insya-Allah sangat membantu. Yang keempat, jangan membuka isu yang tidak ditanya. Mereka tidak tanya sesuatu dan kita sampaikan. Jangan. Yang ini tidak menolong kita. Jadi maksud saya jangan kita buat pandai. Jadi kita buka sesuatu yang mereka tidak tanya. Harus kita dengar saja apa yang mereka nak dan kita jawab. Kalau pengurusi majlis tak minta kita bercakap, jangan bercakap. Kalau ada orang sedang tanya, jangan tanya langsung. Harus kita tunggu sampai dia habis dan pengurusi akan minta kepada pelajar jawab soalan. Jadi kita jawab. Kalau dia sudah bagi tahu awal, selepas habis soalan nanti jawab, jadi kita harus jawab terus lepas pemeriksa sudah tanya. Yang kelima, ini sangat penting dan ini sebenarnya khusus untuk Universiti Malaya. Tapi saya rasa semua universiti melakukan perkara yang sama. Paling penting dalam report yang mereka akan tanya. Jadi setiap student atau pelajar ada report yang ijazah tinggi akan hantar kepada examiner untuk isi report tersebut. Dalam report itu ada beberapa poin yang penting. Yang pertama adalah tajuk. Adakah tajuk ini sesuai dengan kajian kita atau tidak? Isi kandungan kajian sesuai dengan tajuk atau tidak? Sekiranya kita tulis tajuk dan dalam isi kandungan lain memang tajuk tak sesuai dan ini akan gagal, bukan lulus cemerlang. Yang seterusnya objektif. Adakah objektif yang kita sudah tulis itu jelas? Adakah kita sudah menghasilkan objektif itu dalam kajian atau tidak? Literature review. Literature review itu adalah kajian-kajian yang sebelum ini. Adakah dalam kajian-kajian yang sebelum ini ada gap?
Ada gap. Adakah kajian kita menunaikan atau memenuhi gap itu atau tidak? Sekiranya tidak, maknanya kajian kita masih ada gap juga. Jadi ini kekurangan juga yang mereka akan cari. Kalau kita sudah rasa kajian lain tak buat perkara itu dan saya sudah buat, harus kita buat dengan tepat, tak boleh lari kepada benda yang lain. Metodologi. Mereka akan tanya sangat banyak berkaitan dengan metodologi. Apa metodologi yang kita guna? Adakah metodologi ini dari awal kajian sampai habis sama atau tidak? Dan kenapa kita guna metodologi itu? Mungkin ada yang akan tanya seperti itu. Analisis. Analisis sangat penting dan sangat bagus untuk membantu kita dapat cemerlang. Jadi analisis ini sebenarnya mengambil masa. Ada software, ada macam-macam. Atlas TI dan apa-apa yang kita boleh guna untuk analisis. Tetapi saya mohon maaf kepada semua. Saya cuba mengguna Atlas TI dan apa-apa semua yang lain. Tapi saya tidak berjaya. Sebab itu saya analisis dengan usaha fikiran saya sendiri dan saya guna metodologi Creswell. Mungkin ada yang pernah dengar Creswell itu dan mungkin ada yang tidak pernah dengar. Creswell sangat bagus untuk kita buat analisis dan saya guna yang kualitatif. Jadi yang sebelum terakhir ialah apa yang baru dalam kajian kita? Adakah ada benda yang baru yang kita boleh tambah dalam library atau tidak? Sebab apa? Ada orang buat kajian dan dia tiru kajian orang lain. Jadi tidak ada yang baru. Apa manfaat, apa faedah kita buat benda yang orang sudah buat? Jadi kita boleh tiru cara orang lain, tetapi kita tidak boleh tiru 100% apa yang orang buat dan kita masukkan dalam kajian kita. Jadi tidak boleh kita melakukan seperti itu. Yang seterusnya yang terakhir adalah teknikal. Mereka akan lihat bagaimana cara kita susun secara umum, adakah koma-koma, adakah bahasa, semua ini sangat penting. Reference, semua yang kita tulis dekat bawah itu, footnote, semua betul atau tidak, mengikut setiap universiti berbeza dan teknikal ini lebih berkaitan dengan EPA ataupun Chicago. Jadi kita pilih yang mana dan kita harus satukan dalam satu kajian supaya membantu untuk kita dapat cemerlang insya-Allah. Selepas Viva, menunggu result resmi dari ijazah tinggi. Harus kita cari. Mungkin ada yang lambat bagi, jadi kita harus call dan kita cari dari ijazah tinggi apa result. Result itu satu kertas yang kita akan terima dan kita sign result itu dan untuk kita submit thesis. Sekiranya kita cemerlang, memang akan submit selepas Viva terus. Alhamdulillah. Yang kedua, selesaikan pembetulan dengan cepat. Ada student bila dapat pembetulan sakit hati, putus asa dan dia lambat sampai berbulan-bulan, mungkin dia akan hilang banyak. Jadi harus kita terus selepas Viva habiskan apa yang mereka minta. Kalau ada sesuatu yang mereka tidak minta, jangan abaikan. Buat juga sebab ini sangat amanah. Jadi harus kita amanah dalam kajian kita. Kalau examiner tidak nampak atau pemeriksa tidak nampak apa yang kurang dalam kajian kita, harus kita jadi kita buat, tapi tidak yang banyak, yang sedikit saja. Yang ketiga adalah urusan summation. Jadi ini setiap universiti berbeza. Harus kita submit thesis secepat mungkin dengan cara yang betul. Selepas summit, harus kita membantu orang lain mengikut kemampuan kita. Dan yang kedua, harus kita cari kerja yang boleh menambahkan kepakaran kita dalam kajian. Jadi ada orang buat kajian tentang Al-Quran seperti saya. Jadi habis itu, dia pergi buat kerja lain yang tidak ada kaitan. Seperti bisnes atau apa-apa saja. Jadi harus kita menambah kepakaran kita. Jadi saya buat tentang Al-Quran. Jadi harus saya cari sesuatu yang menambahkan kepakaran saya dalam Al-Quran. Jangan pergi cari kerja yang lain. Sebab itu kalau kita buat macam tu, PhD kita atau masa kita kurang bermanfaat. Yang ketiga ialah publish. Harus kita publish artikel, jurnal, Scopus dan ISI. Kalau kita tidak publish masa kita buat kajian, mungkin kita publish grade B, tapi harus kita lepas itu cuba untuk publish grade A, Scopus atau
ISI. Jadi boleh cari, insya-Allah boleh jumpa. Kalau ada yang tidak tahu apa Scopus dan ISI, tapi saya rasa semua sudah tahu insya-Allah. Yang keempat ialah publish kajian anda dalam bentuk buku. Jadi ada permintaan daripada examiner untuk saya publish kajian saya semua dalam bentuk buku dan dalam berbagai bahasa. Dan insya-Allah saya akan lakukan dalam masa yang terdekat insya-Allah. Yang kelima ialah bersyukur kepada Allah dalam semua keadaan. Ketiga, ciri-ciri pelajar cemerlang. Adakah semua boleh dapat cemerlang? Tidak. Ada ciri-ciri untuk orang yang cemerlang menunaikan semua keperluan ciri-ciri kajian cemerlang. Bermakna ada ciri-ciri yang tertentu dalam universiti atau dalam kita punya jabatan. Jadi harus kita cari apa yang perlu dan kita melakukan dengan tepat. InsyaAllah kita layak untuk menjadi cemerlang. Yang kedua, menyelesaikan kajian secara GOT atau GBT. Kalau orang yang sampaikan 8 tahun, 5 tahun, 6 tahun menyelesaikan kajian, susah untuk dapat cemerlang. Yang ketiga ialah pemeriksa dan penelia memperakui kajiannya cemerlang. Ini sangat penting. Kalau pemeriksa kata tak cemerlang, memang sangat susah. Jadi kalau kita buat sesuatu yang terbaik, harus bukti cemerlang itu daripada pemeriksa juga. Yang keempat ialah kajian kita baru, bukan kajian yang orang sudah buat. Yang kelima ialah berusaha yang terbaik untuk menyelesaikan kajian anda dengan cepat dan usaha itu sangat bagus untuk kita. Yang keempat, soalan umum. Saya akan tanya beberapa soalan dan saya akan jawab. Yang pertama ialah, adakah Viva cukup untuk menjadikan anda cemerlang? Memang tidak. Sebelum Viva, ada usaha yang lain yang membantu untuk kita dapat cemerlang. Tidak ada orang kata saya Viva cemerlang. Memang Viva cemerlang, dan kalau kita buat kajian cemerlang, Viva untuk membuktikan kita cemerlang atau tidak. Jadi harus kita bersedia sungguh-sungguh sebelum Viva, dan sebelum kita buat kajian, masa kita buat kajian, ada usaha yang menentukan kita akan dapat cemerlang insya-Allah. Yang kedua, apa ciri-ciri kajian cemerlang? Jadi kita cari dalam setiap universiti macam mana ciri-ciri kajian cemerlang, dan kita cari belajar yang cemerlang, macam mana kajiannya, kita lihat. InsyaAllah ini akan membantu kita. Dua soalan yang terakhir, saya serahkan kepada semua hadirin pada seminar ini untuk menjawabkan soalan itu sendiri. Adakah anda telah memilih penelia yang sesuai untuk kajian anda? Yang keempat, adakah anda berusaha untuk menjadi cemerlang? Jadi saya mohon kepada semua untuk menjawab soalan ini sendiri. Kesimpulan seminar hari ini. Yang pertama ialah, cuba menjadi kreatif dalam kajian anda. Jangan tiru orang lain. Jangan ambil usaha orang lain nak masukkan dalam kajian. Ini sangat penting, sangat amanah. Kita harus usaha sendiri dan cuba sendiri untuk menjadi kreatif dalam kajian. Kalau kita buat seperti itu, insya-Allah akan membantu sangat untuk kita jadi cemerlang. Yang kedua, jangan kedekut terhadap kajian anda. Kalau perlu masa, bagi masa. Kalau perlu keuangan, bagi duit untuk kajian kita. Kalau perlu usaha, harus kita usaha. Jadi, ini semuanya akan membantu kita. Yang ketiga, berkawan dengan orang yang rajin dan cemerlang. Jadi, ada satu hikmah di Mesir berbunyi, menggawir sa'id yas'ad. Siapa yang duduk dekat orang gembira, dia akan gembira. Jadi harus kita cuba untuk cari orang cemerlang, dan kita cuba ambil pengalaman mereka supaya kita menjadi cemerlang dalam satu masa. Itu yang saya lakukan. Alhamdulillah, saya banyak kawan yang cemerlang. Banyak kawan yang amanah, yang memang tolong saya dan bagi tahu nasihat yang tepat, yang bagus. Yang keempat, orang yang tidak memiliki sesuatu tidak boleh memberinya kepada orang lain. Jadi, kalau orang tidak dapat cemerlang, macam mana dia nak nasihat orang untuk menjadi cemerlang? Harus orang yang nasihat orang menjadi cemerlang, itu sendiri dia dapat cemerlang. Orang yang tidak memiliki ilmu tidak boleh memberi kepada orang lain ilmu, dan seumpamanya. Jadi fikir sendiri,
Kalau ada apa-apa, orang bagi tahu, mau menjadikan apa, tetapi orang itu tidak memiliki perkara itu, memang susah untuk dapat. Jadi harus kita fikir dan kita proses yang terbaik untuk kajian kita supaya kita insya-Allah dapat cemerlang. Yang kelima, jadikan niat anda buat PhD khidmat untuk ummah. Bukan untuk dapat doktor atau apa-apa. Satu hari, saya jumpa satu orang dan saya bagi tahu beliau, saya tak kisah. Kalau saya buat kajian dan tidak diterima, tidak apa. Saya sudah usaha. Alhamdulillah, saya syukur kepada Allah. Kemudian dia marah saya dan dia kata, jangan cakap macam tu. InsyaAllah kamu akan jadi doktor cemerlang. Jadi cakap, Alhamdulillah, terima kasih banyak. Yang terakhir ini, hari ini, dengan menolong orang lain, anda akan menjadi lebih kuat, insya-Allah. Ini saja yang saya mau sampaikan kepada semua hari ini. Thank you. Syukran lakum ala husni mutaba'atikum wa ihtimamikum. Terima kasih banyak kepada semua. Saya mau sampaikan kepada semua, sekiranya ada kekurangan saya apa-apa dari segi bahasa atau apa-apa, saya mohon maaf kepada semua. Dan juga saya mohon maaf kalau ada yang kecewa hadir seminar ini, supaya insya-Allah apa yang saya sampaikan ada manfaat, dan banyak lagi yang saya mau sampaikan insya-Allah, tapi sebab masa terbatas dan masa tidak terlalu panjang, jadi ini saja dari saya, dan ada lagi insya-Allah akan datang di masa hadapan. Saya akan share benda-benda yang lebih detail insya-Allah di seminar-seminar yang akan datang selepas ini. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Doktor. Masya Allah, seminar ini penuh dengan pengisian yang terbaik. Semoga Doktor berjaya insya-Allah selepas ini dan dapat menolong lebih ramai lagi insya-Allah. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب